pasukan. Waktu dimulai. Kumpul. Mulai. Teruskan. Terus. Selesai. Siap. Naik. Itu. Mulai. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Hormat. Naik. Tegak. Naik. Tengah kanan. Kencang kanan. Naik. Tegak. Naik. Lencang. Kiri. Naik. Tegak. Naik. Hadap. Serang kanan. Naik. Parade. Istirahat. Di tempat. Naik. Siap. Naik. Istirahat. Di tempat. Naik. Parade. Periksa. Kelapian. Mulai. Soalnya datanya lagi masuk dulu. Oh iya. Biar selesai. Siap. Naik. Hadap. Kiri. Naik. Hadap. Serang kiri. Naik. Apa-apalah. Balik. Kanan. Jalan. Di tempat. Naik. Henti. Naik. Lencang depan. Naik. Tegak. Naik. Empat. Langkah ke kanan. Jalan. Tiga. Langkah ke depan. Jalan. Empat. Langkah ke belakang. Jalan. Langkah. Tegap. Maju. Jalan. Jalan. Di tempat. Dan. Henti. Dan. Balik. Kanan. Dan. Lari. Maju. Jalan. Henti. Dan. Balik. Kanan. Dan. Maju. Jalan. Lari. Jalan. Balik. Kanan lari maju. Jalan. Langkah biasa. Jalan. Melintang. Kiri maju. Jalan. Gambar ini baterai udah belok kiri. Jalan. Langkah tegap. Jalan. Hormat kanan. Tegak. Langkah biasa. Jalan. Tiap-tiap pancar dua kali belok kiri. Jalan. Ganti langkah. Jalan. Hadap. Kiri henti. Satu. Langkah ke kiri. Jalan.
Lencang kanan. Tegak. Bubar. Jalan. Selesai. Siap. Istirahat di tempat. Variasi. Mulai. Kanan, right. Lari, maju.